So hari ini my bad. So jom tengok my video. Ma. Pantat. Hai. Pantat. Hai. LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를
아닌지 엘리베이터 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ING Just ING 내 맘은 아직 ING bangku ada kursi tapi mau duduk di bawah. Mau tinggal. Yang suka duduk di bawah. Nanti kena PKP lagi. Tekan. Cantik. Besar. Nah sekarang ni tengah tunggu ni delivery untuk Father Day. Maya dah beli kek. Satu minggu sudah mula tu. Tahu jam berapa dorang order apa hantar ni? So itu je video mui kali ni. Ada bilik yang benda masuk sebab dorang nak kasih tengok. So jangan lupa subscribe my okay supaya kamu tahu notification yang terkini video my. So yeah. Bye. Hati kena sado.
suffer.